Ye. Okay. Jalan dulu eh. Duduk. Alah, aku nak kaya hujan pula. Timing tak kena lah. Kita baru nak start kaya, dah hujan. Macam ni kena buat macam ni lah, gantung baju lah. Okay. Okay. Bagi tahu je. Aku okay. Eh, jap. Hujan pula. Baru nak start kayu hujan. Black dulu. Kalau dah tengah kayu tu tak apa. Ni baru nak start.